4, 5, 6, 7. 7 biji buat main-main petang ni. Okey. Ni kita ada santai-santai. Ni Fadil. Yes, Fadil. Wei. Okey, Fadil. Ini ping. Akmal. Oh, lama. Garang buat dia. Itu Alim. Okey, Alim. Ni kita kat temai pekan hari ni. Tak sabar nak dah ni. Ini dia. Abang Midi. Oi, Fadil kalau depan aku. Midi. Okay, ni Alim. Itu Abang Duda. Abang Duda keluaran baru dia. Dia buat air menyumpit. Ni Midi. Alim ya. Kemal ni tak mudah lah ya. Sejak pakai pink panther ni. Laju dengan dia. Fadil. Sorry guys. Angin kuat lah. Okay, right. Petani ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 biji buat main-main petani. Okay. Dah lama tak turun ni. Nak turun ni. Tu. Abang Duda. Abang Duda buat air pancut.